Tamu misteri dari rumah terbiar. Masa aku kecil dulu, aku dengan dua lelaki kawan aku pernah plan nak explore satu rumah. Rumah kosong dekat ujung jalan rumah kami. Rumah tu memang nampak macam rumah tinggal yang tipikal lah. Cat dah tertanggal habis, kayu terdedah sana sini, pokok menjalar penuh di dinding, tingkap pecah, genting pun banyak yang dah tercabut. Bila kami masuk ke dalam, keadaan dalam rumah tu memang sama je macam di luar rumah tu. Almari pecah, Lantai kayu pun retak dan reput. Selain dari rasa kosong yang teramat sangat dalam rumah tu, sebenarnya kami tak rasa apa-apa pun yang menyeramkan. Tak ada pula rasa macam ada benda pelik atau mistik macam yang kami expect mula-mula tu. Jadi, kita orang pun keluar dari rumah tu dengan rasa agak kecewa lah sebab tak jumpa apa-apa yang menarik. Dengan jalan dekat tepi tingkat rumah tu, tiba-tiba kami ternampak macam ada seorang lelaki yang berpakaian kemas gila. Umur dalam 60-an, pakai kot hitam, kemeja putih dengan tali leher hitam berdiri tegak dekat tingkap. Dia pandang kita orang dengan pandangan yang kosong je. Peliknya, tadi masa dalam rumah tu memang langsung tak nampak atau dengar apa-apa pun dari dalam rumah maupun dari luar rumah tu. Tak tahu je lelaki ni muncul entah dari mana. Apalagi aku dengan kawan aku pun cabut lari. Lari laju gila balik ke rumah. Sepanjang hidup aku, rasanya itulah paling laju pernah kami lari. Kemungkinan besar, lelaki itu sebenarnya tuan tanah rumah tu pun Kebetulan dia ada dekat situ masa tu Sebab ada beberapa bilik yang kami tak sempat masuk Tapi sudah cakaplah memang cukup habis masa tu Selang beberapa tahun kemudian Pihak bomba tempat kami dah bakar rumah tu sebagai latihan kebakaran terkawal Jadi kalau betul lah benda atau penampakan orang tu paranormal Aku rasa memang dah settle lah sekarang Sebab sekarang ni pun tempat tu dah tak ada Dah tinggal abu je Konfrontasi di kabin Masa aku kecil-kecil dulu Aku dengan family aku pernah tinggal dengan atuk nenek aku Di kawasan pedalaman di Northern Wisconsin Waktu dekat sana, aku, abang aku dengan ayahku Pergilah hiking sikit-sikit Saja yang jalan masuk hutan sambil explore alam sebuah jadi Entah macam mana, tak tahu, -tahu je kami dah terkeluar dari hutan tu Dan termasuk dekat kawasan tanah orang Macam mana aku cakap aku tahu tu kawasan orang Sebab ada seorang lelaki yang aku pasti tuan tanah tu nampak kami bertiga dia dengan anak dia terus datang dekat kami. Tanya dengan nada yang kurang senang. Hoi. Korang buat apa dekat tanah aku ni? Ayah aku cepat-cepat minta maaf. Cakap yang kami cuma hiking dan tak sengaja masuk situ. Kami pun cepat-cepatlah patah balik ke kabin kami. Masa tu adalah rasa pelik sikit tapi tak adalah sampai rasa takut sangat. Yang penting, aku dengan abang aku dapatlah pengajaran untuk lebih hormat kawasan persendirian orang lain. Tapi Rupa-rupanya lelaki tadi tu masih lagi tak puas hati Aku fahamlah juga Kalau aku duduk kat kawasan pedalaman macam tu Mesti aku berisau Kalau tiba-tiba ada orang asing keluar dari hutan masuk ke tanah aku Cuma yang peliknya Lelaki tadi pergi panggil pula seorang lagi geng dia Tak tahulah pekerja ke Saudara dia ke Dia panggil lelaki tu untuk follow dan intip kami balik sampai ke kabin Lebih kurang 5 minit lepas kami sampai Dan baru je nak makan tengah hari Tiba-tiba lelaki itu terus masuk ke dalam kabin kami tanpa bagi salam apa pun. Lepas tu, dia mula tegur kami dan cakap pasal kes masuk kawasan orang tu tadi. Walaupun dia tak marah atau maki hamun, tapi kami agak terkejut jugalah bila tiba-tiba ada mamat yang pakai baju kemo yang kami tak pernah nampak sebelum ni. Suka-suka hati je masuk rumah atuk nenek kita macam tu. Dia tak sempat cakap panjang pun sebenarnya sebab atuk nenek aku memang ada simpan beberapa pucuk senapang walaupun kebanyakan yang antik je Tahu-tahu je, nenek aku dah acuh satu senapang tu dekat mamat yang masuk rumah kami tadi. Nenek aku siap minta maaf lagi sekali sebab kami tak sengaja masuk tanah dia sebelum tu. Lepas tu juga, nenek aku naik angin, marahkan dia sebab senyap-senyap ikut kami balik. Ceroboh pula tanah kami, lepas tu selamba je masuk rumah orang tanpa minta izin. Mamat tu terus cabut keluar dari situ. Serius cakap, pengalaman ni memang pelik gila. Kadang-kadang aku borak balik pasal kejadian ni dengan ayah dan abang aku dan memang confirm bukan mimpi atau khayalan aku seorang. Apa-apa pun pengajaran yang aku dapat, jangan sesekali suka ceroboh kawasan orang lain. Satu lagi benda yang aku nak tambah, ramai juga orang yang berspekulasi yang mana kami mungkin terjumpa tempat orang buat benda haram. Contohnya macam dadah ke, apa ke. Tapi jujur cakap, aku rasa benda tu tak betul kot. Lelaki yang jumpa ayah aku tu siap dia bagi tahu nama dia lagi. Walaupun aku dah lupa dah sekarang. Tambahan pula masa jumpa tu anak dia ada sekali. Aku yakin hal ni jadi disebabkan kami tak sengaja termasuk ke kawasan orang yang memang sangat sensitif dengan privasi dia. Pastu dia pula boleh overreact lebih-lebih. Apa pun macam orang lain dah pesan juga. Kalau korang pernah alami situasi yang sama, yang paling penting ialah kekal chill, relax dan minta maaf cepat-cepat dan belah terus dari situ. Ceritan maut si burung hantu Aku pernah buat kerja noise monitoring selama beberapa tahun Biasanya dekat kawasan lombong arang batu di kawasan pedalaman Dekat area tempat tinggal aku Masa umur aku 18 tahun Dan malam tu juga pertama kali aku kerja seorang-seorang Masa tu lombong tempat kerja aku tu terletak di tepi jalan tanah Berdekatan kawasan dengan ladang orang Dengar seorang-seorang duduk diam sambil syok dengar bunyi lombong Tiba-tiba aku macam dengar suara jeritan kuat dari kejauhan. Aku terus cuak habislah masa tu sebab suara tu betul-betul macam perempuan tengah menjerit kena bunuh. Seram sejuk satu badan aku masa tu. Aku dah tak tahu nak buat apa. Aku cuma take note yang aku memang dengar bunyi orang jerit dan lepas tu juga aku terus balik. Esoknya aku ceritalah dekat bos aku. Sekali dia boleh gelak pula. Dia kata, Itu burung hantu lah bro. Rupanya memang ada sejenis burung hantu dekat kawasan tu yang bunyi dia memang tak ubah macam suara jeritan manusia. Lagi best, ayah aku pun ada kisah yang dia kena kacau dengan burung hantu jenis ni juga. Masa tu ayah aku dalam lingkungan umur 20-an, sekitar awal tahun 70-an macam tu lah rasanya. Dia cerita masa tu dia tengah tidur dekat rumah kawan dia yang dah kahwin sebab esoknya dia nak pergi memburu arnab sama-sama. Rumah tu pula dekat kawasan kampung pedalaman yang agak jauh dari kediaman orang lain. Tengah-tengah malam, tiba-tiba ayahku terjaga dari tidur sebab terdengar suara perempuan menjerit kuat. Dia terus bangun dalam keadaan panik. Bila dengar betul-betul, memang macam suara perempuan menjerit kuat. Dia terus bangun keluar bilik dan masa itu juga nampak kawan dia dengan isteri dia dah pun tercegat sama-sama dekat ruang tamu dengan wajah yang cuak. Lepas tu, suara jeritan tu kedengaran lagi. Dia orang yakin ada seseorang dekat tengah-tengah hutan Floria Peninsula sana dalam situasi yang bahaya. Macam nak kena bunuh pun ada. Tak ubah macam dalam filem seram ayah aku bagi tahu. Apa lagi? Ayah aku dengan member dia pun terus ambil senapang masing-masing. Suruh isteri kawan dia kunci pintu elok-elok. Lepas tu, dia orang beranikan diri keluar rumah dalam gelap. Tekad dia orang masa tu memang nak selamatkan perempuan tu daripada apa-apa benda jahat yang tengah berlaku dekat luar sana. Malam tu muncul cuaca agak baik Bulan pun terang hampir penuh Ayah aku dengan kawan dia makin jauh berjalan tinggalkan rumah Makin jauh masuk ke kawasan gelap dalam hutan Dia orang cari tapi suara jeritan tu kejap ada kejap hilang Tapi berterusan Masa tu pula dia orang tak boleh nak betul-betul agak punca suara jeritan tu datang dari mana Sebab angin sejuk agak kuat bertiupan Pelik sangat ada ketika suara perempuan tu memang kedengaran kuat Macam tengah merangung sakit dititam hidup-hidup Diorang pun mula fikir macam-macam Eh, macam mana perempuan ni masih hidup lagi ah? Dah lama sangat menjerit ni, tak penat ke? Betul ke hidup lagi ni? Tantah Lama kelamaan, diorang mula syak yang ini mungkin bukan manusia dah Mungkin benda lain. Lepas dah makin seram, akhirnya diorang putuskan untuk patah balik ke rumah dan terus call polis saja. Masa diorang baru nak patah balik tu, tiba-tiba terdengar lagi suara jeritan. Kali ini betul-betul dekat dengan tempat diorang berada. Diorang pusing bila diorang pandang ke atas satu kawasan berbukit. Nampak jelas dalam cahaya bulan tu ada kelibat seorang perempuan tengah berdiri dengan gaun tidur labuh. Berdiri tegak, gaun putih panjang melambai-lambai di tiup angin. Memang nampak jelas dalam cahaya bulan macam babak dalam filem seram. Ayah aku masa tu dengan member dia terus kecut perut dan dalam ketakutan kawan dia hampir-hampir nak tertembak perempuan tu. Dan nasib baik juga tak tekan picu je lagi. Rupanya perempuan yang berdiri dekat situ adalah isteri kawan ayah aku tu tadi yang keluar sebab risau dengan dia orang berdua tak balik-balik lagi. Malam tu dia orang balik terus ke rumah dan terpaksa buat-buat tak dengar bunyi jeritan tu sampaikan dia orang tak cukup tidur dia orang terus anggap yang dia orang dengar tu sebenarnya bunyi hilayan daripada burung hantu tu sendiri dan bukan makhluk halus ataupun paranormal. Dan itulah kisahnya macam mana dua orang lelaki hampir-hampir tertembak perempuan betul semata-mata nak selamatkan perempuan yang tak wujud pun sebenarnya yang dari awal sampai habis rupanya seburung hantu je atau memang ada sesuatu di luar sana yang sedang memerhati dan menunggu mangsanya. lembaga misteri di depan bangsal. Pakcik aku dulu tinggal jauh dekat kawasan kampung. Tanah dia adalah luas sikit, lebih kurang 8 ekar. Jiran terdekat dia taklah jauh sangat. Kalau drive sekejap je, sampai dah. Tapi kalau nak jalan kaki, memang penat lah. Masa tu, pakcik aku pernah cerita satu kisah yang sampai sekarang aku ingat sebab memang seram. Dekat kebun dia, memang banyak bela haiwan. Ada tiga ekor anjing pemburu burung merpati, ayam berpuluh ekor, burung jenis lain pun ada. Kambing ada beberapa ekor dan seekor kuda. Setiap malam, pakcik aku akan buat rondaan pusing kawasan kebun untuk pastikan semua haiwan dalam keadaan okey dan semua pintu kandang dah berkunci elok. Satu malam, masa tu dia tengah nak balik ke rumah. Tiba-tiba anjing dia semua menyalak macam naik gila. Mula-mula dia buat tak tahu je lah sebab fikir mungkin benda biasa je tapi salahkan anjing-anjing tu makin lama makin kuat Macam anjing-anjing tu nampak sesuatu Pakcik aku pun keluarlah suluh kawasan sekeliling dengan lampu picit Tapi tak nampak apa-apa pun Sampai je dekat pintu belakang rumah Anjing-anjing dia masih lagi menyalak kuat tak berhenti Pakcik aku pun toleh ke belakang sekali lagi dan kali ini dia perasa macam ada satu lembaga hitam tengah bergerak jauh ke kawasan padang belakang rumah dia. Awalnya dia fikir mungkin serigala atau haiwan liar Jadi dia pun terus masuk ke rumah Malam esoknya Masa dia keluar nak buat rondaan macam biasa Langkah dia tiba-tiba terhenti Kali ini dia nampak jelas Ada kelibat lembaga pelik dekat kawasan bangsal dia Pakcik aku tak cakap apa-apa Dia terus tarik keluar senapang dia Dia masih fikir benda tu mungkin serigala nak curi ayam Tapi baru je dia melangkah beberapa tapak Tiba-tiba lembaga itu bangun berdiri tegak Macam manusia Tergejut gila dia bila lembaga itu terus lari laju ke arah padang dan hilang dalam kegelapan malam Dia kata dia punya terkejut masa tu sampai kaku sekejap Lepas tu dia terus menjerit kuat Hoi! Pakcik aku tak kejar pun benda lembaga hitam tu Lepas kejadian tu katanya hampir seminggu Tiap-tiap malam anjing dia memang menggila menyalak tak tentu arah tapi lepas tu dia tak pernah nampak lagi lah lembaga pelik tu lagi. Masa dia cerita dekat aku dulu, dia kata mungkin juga orang gelandangan je yang sesat dekat situ. Tapi entahlah, tempat dia tinggal tu memang jauh sangat dari bandar. Kalau nak pergi beli barang dapur pun, kena drive lebih kurang dalam 40 minit baru sampai. Pelik gila kalau ada orang gelandangan tiba-tiba boleh muncul dekat kawasan macam tu. Sampai sekarang kalau aku pergi bercuti di situ, aku takut nak keluar malam sebab takut serempak dengan lembaga hitam yang pakcik aku ceritakan dulu. Tetamu malam yang tak diundang Masa umur aku 15 tahun, aku duduk jauh dalam kawasan kampung. Jauh sampai kalau nak pergi ke kedai runcit, paling dekat pun ambil masa dekat sejam. Polis pula kalau ada apa-apa kecemasan, nak sampai rumah kena ambil masa 40 minit untuk sampai ke rumah aku. Kawasan rumah aku tu memang sunyi, jiran langsung tak ada. Kalau jadi apa-apa memang tak ada siapalah akan dengar kalau kita jerit minta tolong. Satu malam tu, tiba-tiba aku rasa tak sedap hati sangat. Tapi aku buat-buat tak tahu je. Fikir mungkin anxiety biasalah. Jadi aku pun tidur balik. Namun lebih kurang pukul 2 pagi, aku terjaga sebab terdengar bunyi jeritan yang ngeri gila. Aku memang takut habis masa tu. Suara menjerit tu bunyi macam suara hantu. Sekejap menjerit nyaring macam perempuan. Lepas tu bertukar jadi suara garau lelaki. Seluruh keluarga aku terjaga. Terus ayah tiri aku capai senapang dia. Ayah tiri aku terus keluar rumah nak cek apa yang jadi. Bayangkan, dekat kawasan kampung tengah-tengah malam mana ada lampu jalan. Gelap gelita, Cuma lampu dari anjung rumah je yang menyala. Jeritan tu tak berhenti. Bunyi macam dua orang tengah menjerit sekali. Kebetulan pula kakak aku keluar dating dengan boyfriend dia petang tadi. Tapi sampai tengah malam tu dia masih belum balik lagi. Mak aku dah panik habis dah. Dia ingat kakak aku dah kena bunuh dekat hutan belakang rumah oleh boyfriend dia sendiri. Mak aku terus jerit panik. Jason! Bukan nama sebenar. Jason! Lepaskan dia! Jangan sentuh anak perempuan aku tu Korang kat mana ni Lepas tu terus senyap Kita orang semua makin takut Sebab fikir kakak aku tu dah kena bunuh Dan mungkin lepas ni Giliran kita orang pula kena Tiba-tiba muncul satu lagi suara Suara lelaki Atau bunyi macam suara syaitan Tengah menjerit Kuat dan garau Aku Jackal, Aku anak Tuhan Aku dipilih untuk cari bayi tu hanya aku boleh lalui jalan ini. Aku seorang je yang boleh. Jumpa bayi itu di Valen. Masa ni kita orang makin menggigil ketakutan. Ingat boyfriend kakak aku dah join ajaran sesat mana entah. Lepas tu nak datang bunuh kita orang satu keluarga. Mak aku akhirnya call polis. Sambil orang gila kat luar tu masih lagi terjerit-jerit macam orang kena rasuk. Makin lama makin dekat dengan rumah kita orang. Lepas hampir setengah jam dengar bunyi-bunyi seram tu, akhirnya kita orang nampak ada kelibat manusia muncul depan rumah, dekat tepi kereta keluarga aku. Ayah tiri aku terus tembak ke arah tanah sambil menjerit. Jangan dekat! Tapi kelibat orang tu makin dekat menghampiri. Dan sekali lagi, ayah tiri aku tembak ke tanah dan kali ini tembakannya hampir-hampir ke arah kelibat orang tu. Sambil dia jerit bagi amaran. Hoi! Jangan paksa aku bunuh kau! Bila dengar tembakan kedua tu, tiba-tiba kita orang dengar bunyi orang tu terus lari masuk balik ke dalam hutan. Kita orang pun tunggu je lah polis sampai. Akhirnya, lepas tunggu dekat 45 minit, nampak kelipan lampu kereta polis datang terus menuju dan menyuluh kawasan hutan belakang rumah aku tu. Bila polis suluh je, kita orang semua terkejut gila dengan apa yang kita orang nampak. Ada seorang lelaki kurus kering, kepala botak licin, tengah merangkak atas tanah guna kaki dan tangan macam gorila atau senang cerita macam Gollum dalam cerita The Lord of the Rings kalau korang susah nak bayangkan Polis terus tangkap lelaki tu masa kena pegang tu dia masih lagi menjerit macam orang hilang akal lepas lelaki tu dah ditangkap polis polis terus beransur macam tu saja tanpa bagi apa-apa penjelasan dan kita orang pun terpaksa masuk tidur macam tak ada apa-apa yang jadi malam tu Keesokan harinya, kita orang terpaksa telefon polis untuk dapatkan penjelasan apa yang sebenarnya terjadi. Dan kita orang tak sangka bila polis beritahu yang lelaki itu sebenarnya jiran kita orang sendiri. Rupanya jiran tu memang dah lama ada masalah dadah. Malam tu diambil macam-macam jenis dadah sekaligus sampai overdose dan berhalusinasi teruk sangat. Sedihnya beberapa tahun lepas kejadian tu dia meninggal dunia sebab ketagihan dadah yang teruk sangat. Muda lagi orangnya. Malam tu memang pengalaman paling seram pernah aku alami seumur hidup Bukan setakat seram Tapi sedih juga sebenarnya Kesian tengok orang muda hancurkan hidup sebab dadah Pengangguran, ketagihan dadah dan alkohol Serta keganasan rumah tangga Semua ni masalah yang sebenarnya banyak berlaku di kawasan luar bandar Aku betul-betul berharap satu hari nanti Tempat-tempat macam ni akan jadi lebih baik Kita semua kena lebih peka dan sedar tentang masalah dadah yang makin berleluasa di kawasan kampung pedalaman.